Perintah Sarawak meramu nyerakup ke pemansang kandang menua kucing dengan Kota Semarahan mangai tahun 2030. Premier Sarawak Dato' Pendiki Tan Sri Dato' Abang Abdul Rahman Zohari Tun Dato' Abang Opeh Mada seraris dengan strategik pemansang udah COVID-19 PCDS 2030 nyaknya disingkang keterubah perintah mengangkat kejalai Wan Alwi nyadi palan penyambung di antara kucing dengan Kota Semarahan. Jadi saya dengan rakan-rakan saya dari sudut perancangan kita hendak melihat bagaimana contribution pembangunan ini ke arah traffic flow. Yang ini supaya tidak ada congestion dan pihak developer university mereka juga telah mengambil keputusan mengambil alih beberapa bidang tanah di sini untuk meluaskan jalan menuju ke university. Dan kedua, kawasan ini akan kita hubungkan dengan stesen ART supaya masyarakat pun boleh menggunakan another option melalui public transport untuk menuju ke arah university. Ia banyak kemungkinan ramai awam pemberita pengudah ngatur pejalan gawak ke Imperial Soho Viva City di Kuching kena arit 6. Kod Dato' Petinggi Tan Sri Abang Zohari genturung jalan Wan Alwi megak dekat digagaknya di City genturung satelit ngagai pemangsa engau diangkatnya di Special Development Area. Dan juga kawasan perumahan akan dibangunkan menjurus ke kawasan Semarahan. Jadi Kuching by 2030 will be integrated with Semarahan by 2030. Dan ini akan menjadi satu kawasan yang membangun dan juga kawasan apa disebut sebagai development area di mana apa nama 2MH Malaysia My Second Home akan menjadi satu industri orang luar boleh membeli property di sini di bawah undang-undang kita iaitu di bawah undang-undang second Malaysia Second Home dan juga kawasan declared as development area special development area. Ini akan memberi peluang kepada pelaburan yang datang di sini dan ia akan meningkat purchasing power.